customer list ni tuan-puan, inilah tuan-puan antara yang tool yang paling power juga. Sebab apa tuan-puan, kita boleh letak database customer kita yang kita ada semua. Contohlah kata ada orang yang dah pernah berniaga 5-6 tahun. Kan, dah berniaga lama. 5-6 tahun dah berniaga. So, dia ada banyak database, betul tak? Sebab dia hantar produk. Bila dia hantar produk, dia dapat database customer, nama, nombor telefon, alamat, betul tak? Kan? So tuan-tuan, tahu tak yang tuan-tuan boleh guna balik database tu, masuk dalam customer list ni dan hantar balik iklan kepada diorang. Contoh, keluar. Hai, Assalamualaikum. Terima kasih. Ingat saya lagi tak? Saya jual produk ni. So produk ni anda dah pernah beli dah dulu produk ni kan, ingat lagi tak? Okay, so hari ni kita dah tukar packaging daripada ni kepada ni, contoh kan. So tuan-tuan nak try tak benda ni? Macam mana tuan-tuan rasa? Nampak tak benda tu? Rasa macam very targeted tak? Very apa orang kata, narrow tak dia punya target tu, betul-betul target. Tuan-tuan, sekarang ni kita bila kita buat ads, bila kita buat iklan, kita tak nak pakai machine gun tau. Tak nak tembak sebarangan. Tak ada. Kita nak pakai sniper. Tembak satu-satu tapi confirm kena. Machine gun memang tembak merata tuan-puan, tapi tak semestinya kena semua. Tapi kalau pakai sniper tuan-puan, tembak satu mesti kena punya. Pom. Kita nak macam tu tuan-puan. Maknanya bila target tu target terus beli. Okey?